1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, assalamualaikum guys. Hari ini saya nak buat mukbang. Mukbang yang mana saya nak akan makan 1, 2, 3 burger mini. Saya akan makan. So, tengok saya makan eh. Burger mini. Kau pernah nampak tak burger mini so, harganya dalam dia dalam macam satu burger ni RM1. So cakap banyak tu boleh sebut. Rasa sikit ya. Sedap ke? Dalam ni dia ada ayam tu. Ada ayam. Oh, burger ni pun boleh. Dia bakar. So sedap. Berapa tetan lah. So harga yang satu, kalau dalam ni RM3, satu burger tu bersamaan dengan RM1. So bagi saya agak murah lah. Sedap lagi ya. Kan dia grill. Kau boleh tengok. Dia grill oi. Kalau bagi singgit bagi saya okey lah. Saya boleh bagi 8/10. Sedap. RM1 ya. Kau nak beli ni. Shadow ya. Mesti korang subscribe channel saya dan komen dan like ya. Okay guys, see you for the next video.